Okay, hello guys, hari ini kita ada makanan. Ini nasi impit. Ini rempah dia, sayur dia. Ini kita buka apa ya? Ini bawang goreng. Okay, bawang goreng dengan daun sup. Ini daun sup. Daun sup. Ini sayur toge dengan mi laksa. Okay, kita tengok next menu di rumah Upah. Kita ada rendang daging. Ini dah rendang daging. Okay, lagi kita tengok seterusnya ini bihun. Ini bihun sup. Bihun sup dengan laksam. Okay, laksam. Kita ada ayam goreng berempah, pulut kuning. Lepas tu kita ada sate ayam dengan sate daging. Okey guys, kita ada sedikit buah untuk cuci mulut. Ini dia orange. Kita ada ni rasanya kuah sate. Ini kuah sate. Lepas tu ini kita ada kuah laksam. Okey, dengan yang special ni untuk hari dessert bubur durian. Okey, kita ada bubur durian. Ini dia guys. Air kita ada air ribena. Okey, kita ada kuih kuci. Lepas tu ini kuih apa tadi? Lupa. Ini lupa kuih apa? Kuih tai minyak dah. Kawan kata kuih tai minyak. Ya, kita ada cuci mulut lagi pisang apa ya tadi? Pisang barangan. Pisang barangan. Kita ada sudu, macam-macam sudu. Ini last minum apa buat semalam. Ada kek marble. Okey, itu sahaja. Terima kasih menonton. Jangan lupa like dan subscribe ya. Bye.